macam tu. Jangan ikut orang lain. Jangan tengok kehidupan orang lain. Oh, orang tu pakai Honda, aku nak pakai Honda. Saya nak tanya you guys lah. You guys sanggup ke ikat perut untuk beli barang-barang yang mahal? Ataupun macam barang tu you guys nak sangat, you guys terpaksa ikat perut? Bagi pendapat Intan, tak pernah lagi lah semua hidup saya sanggup ikat perut Tak pernah lah lagi. Macam walaupun mahulah contohnya macam nak beli barang emas kan. Perempuan of course lah macam suka barang emas. Walaupun sengkit macam mana pun mesti kau suka barang-barang emas. Sebabnya emas ni kalau kita beli yalah, investment tu cantik. Barang tu cantik. Lepas tu berharga. Lepas tu kan kalau kita gadai pun banyak kita dapat. So bagi pendapat saya, tak pernah lagi lah nak sampai kat perut. Dan tak sewajarnya lah untuk masyarakat lain pun turut sama melakukan sebegitu. Sebabnya sangat duit tu kalau setakat nak beli benda tu, contohlah ada orang yang sampai kat perut nak beli kereta. Kalau boleh beli kereta yang semampu je, yang ikut bajet. Macam Hayati kata ikut bajet. Kalau kehidupan awak emang macam tu yang sederhana, tidak. Contohnya kalau bajet tu hanya mampu dapat beli air Myvi lah, contohlah Myvi. Beli je lah Myvi. Tidak perlulah untuk sampai nak ikat perut. Contohnya kalau sebulan tu gaji RM1,200 kan, contohlah basic sekarang RM1,200. So manage lah mas, manage duit tu elok-elok. Contohnya okay, setiap bulan saya perlu simpan RM105 untuk kereta. So tak perlulah sampai nak ikat perut kan. So adalah balance tu untuk makan, untuk belanja sendiri. So kalau Hayati pula macam mana? Kalau Hayati, in case lah kalau tiba-tiba barang mahal tu benda keperluan, lepas tu kebetulan duit pula tak cukup, kalau macam Hayati sanggup ikat perut sanggup berlapak untuk dapatkan barang tu. Sebab bagi Hayati, benda dia sekarang ni ada dua kategori tau. Benda mahal tapi ada keperluan dengan benda mahal tapi tak ada keperluan. Macam tadi Intan cakap, benda mahal tu macam emas. Okay, macam contoh Hayati tahu emas tu mahal. Okay, tapi benda tu buat masa sekarang ni bukan satu keperluan. Benda tu mungkin satu pelaburan, tapi bagi Hayati lebih pentingkan keperluan daripada kemahuan. Contoh pula kalau macam benda yang mahal tapi keperluan, contoh macam kita student lah, tiba-tiba laptop kos. Lepas tu kebetulan simpanan pula tak ada. Jadi macam Hayati sanggup ikat perut sebab pernah ada kes laptop tiba-tiba rosak. Lepas tu emergency, tak tahu mana nak cari duit semua. Jadi wang yang digunakan untuk belanja makan tu memang guna untuk itulah beli laptop tu. Jadi benda tu macam bagi Hayati, memang orang kata, sanggup kau ni kan ikat perut pergi beli barang mahal. Kita patut letak di tu nak sangat guna benda tu atas ada keperluan tertentu ke, ataupun memang dia dah jadi impian dia untuk menginginkan benda tu. Jadi kita sebagai orang luar ni, kita tak tak bolehlah nak hukum dia. Macam cakap, dia ni pakai iPhone and sanggup semata-mata untuk seronok-seronok. Mungkin di sebalik seronok-seronok tu kita tak tahu apa yang dia alami ke, ataupun memang benda tu macam tiap hari dia macam doa, tolonglah aku nak sangat iPhone ni.